Dashcam antara benda yang agak penting juga dalam kereta anda. Tak kisah anda pakai kereta yang lama ataupun kereta yang baru, dashcam ni membantu anda untuk anda monitor kan. Mana nak tahu kita mungkin ada aksiden tapi tak sempat nak rakam untuk bukti, ataupun mungkin kalau anda nak undur anda punya kereta tapi anda nak satu panduan, anda boleh gunakan dashcam ni untuk anda pantau dekat bahagian belakang. Jadi lebih mudah dekat sini. Jadi nak tahu best ke tak dashcam ni daripada Kingslim ni berbanding dengan dashcam lain yang ada kat pasaran? Jadi jom kita unbox dan juga review. Assalamualaikum dan hai. Jadi untuk tahu anda, Kingslim Dashcam D4 ni dijual dekat pasaran dengan harga sekitar RM800, yang mana boleh katakan memang agak mahal. Tetapi selalunya Kingslim dia ada juga promosi. Anda boleh klik dekat link di bawah dan harganya selalu berlega sekitar RM399. Mungkin tamisil anda boleh dapat lagi murah kat sini. Anda boleh check untuk kita punya official store daripada Akaso. Jadi kita straightforward je untuk kita punya dashcam kat sini. Nampak? Inilah dashcam kita. Okey, saya dah connect kat sini untuk power dia. Jadi kita nak tengok bab dia punya skrin dahulu. Okey, kita ada skrin bersaiz 3 inci dekat sini. Okey, skrin dia ialah jenis touch screen dan juga dia gunakan panel IPS. Saya boleh katakan untuk kecerahan skrin dia memang sangat-sangat bagus. Tak ada masalah kalau anda berada dekat bawah cahaya matahari ke kan. Sebab selalunya dalam kereta ni dia tak terlalu terang sangat. Jadi anda boleh tengok sekali lah anda punya skrin ni. Kemudian dekat bahagian skrin juga kita ada menu untuk anda play yang sebelum ni kan, previous video. Kemudian kat sini kita ada wifi. Kemudian tepi ni kita ada mic, anda nak mute pun boleh juga. Dan last sekali kita ada untuk manual recording. Kemudian dekat bahagian atas ni kita ada paparan seperti jam. Okey, kita ada paparan minit yang mana dia sedang rakam. Kemudian kita ada bateri, wifi dan juga mic, sama ada mute ataupun tidak. Apapun bila anda rakam pula, dia akan ada watermark lain, macam watermark untuk tarik, GPS dan sebagainya. Sekejap lagi kita akan cerita. Dan satu benda yang saya suka tentang dia punya paparan kat sini lah, anda boleh ubah paparan dia tau. Sama ada nak tengok untuk kamera depan saja ataupun kamera belakang saja, ataupun kamera depan dan juga belakang serentak. Dan anda juga boleh pilih sama ada kamera depan lebih besar dan kamera belakang lebih kecil, ataupun kamera belakang lebih besar, kamera depan lebih kecil dekat sini. Okey, dekat sini saya tunjukkan dekat anda sikit. Okey, inilah paparan untuk kamera depan utama dia dan juga yang belakang ni jadi yang nombor 2. Saya boleh tekan sekali kat sini dan dia boleh bertukar. Kalau saya cuba tukar kat sini, sekarang yang belakang dia jadi utama, yang depan dia jadi yang secondary. Kalau saya tekan sekali lagi, dia akan jadi belakang saja, dan tekan sekali lagi jadi depan saja. Jadi anda boleh tukar-tukarlah mode dia kat sini. Sangat simple. Jadi banyak juga pilihan kat sini kan. Okey, jom kita tengok pula bab rekaan dia. Okey, saiz dia agak kecil dekat sini. Ialah dia punya skrin pun 3 inci je kan. Kat bahagian depan ni anda tengok, okey, ini jenama Kingslim. Okey, dekat bahagian depan ni kita tak ada sebarang port lah. Cuma kita ada bahagian-bahagian untuk dia punya bunyi speaker. Dekat atas ni ialah tempat mana anda akan ada satu adapter GPS. Adapter GPS ni lah yang anda akan lekat dekat bahagian anda punya cermin. Kemudian yang ini anda akan lekatkan dia, installkan dia kat situ. Jadi satu benda yang sangat mudah kat sini. Kalau nak rasa macam nak buka ni pun boleh, GPS biar situ dulu. Mungkin anda nak cucuk anda punya SD card dan sebagainya. Okey, macam anda tengok, inilah dia punya model GPS. Okey, yang inilah yang akan lekat dekat cermin dia. Kemudian kita akan cuba install, okey, kita punya ni dashcam. Okey, Kingslim D4. Cara dia apply, just anda masukkan, okey, kat sini anda tolak saja. Okey, settle. Dan kat sini anda boleh adjust lah anda nak buat macam mana angle dia. Kemudian dekat bahagian atas ni kita ada satu port. Okey, ini port untuk kamera belakang. Anda just cucuk je, dia bukan jenis USB. Kemudian kat bahagian kanan tak ada apa. Bawah ni mungkin nampak ini bahagian dia punya speaker. Dekat bahagian kiri ni banyak sikit lah. First kali kita ada butang kuasa kat sini, on dan juga off. Kita ada satu, okey, LED kat sini. Kemudian kat bahagian dalam ni kita ada, ini ialah power dia, yang mana dia gunakan power untuk adapter yang anda guna dalam kereta lah. Macam anda nampak kat sini, okey, dia gunakan yang ini. Anda cucuk je kat tempat rokok tu dan dia akan power on. Selalunya dia akan power on secara automatik. Bila anda on je kereta anda, dia juga akan power on kat sini. Kemudian satu lagi ialah port SD card. Untuk port SD card ni, anda boleh letak SD card anda sehingga 256GB. Besar tak tu? Kalau anda ada bajet, anda beli je SD card 256GB dan anda boleh tengoklah video-video yang lepas kan. Mungkin seminggu 2 yang lepas pun boleh lagi check kat sini. Untuk
minimal punya requirement dia tak ada. Tapi saya lebih sarankan anda guna 64 je lah. Sebab 64 ni pun boleh katakan untuk video seminggu tu boleh katakan dia record je. Ikut penggunaan kereta anda juga kan. Anda rasa nak berapa lama dia punya video yang dia simpan. Sebab kalau banyak sangat dia akan auto delete yang lama-lama. Bercerita tentang rakaman yang ada dekat sini, kita ada rakaman 4K dan juga 2K dan dia gunakan 30 frame per second. Kalau untuk dia punya kamera belakang, dia hanya fix untuk 1080p sahaja. Jadi dia punya kualiti kamera dekat bahagian belakang tu agak kurang sikit berbanding dengan depan yang ini. Kamera ini memang sangat-sangat cantik. Kalau tengok dari segi rakaman ni, anda tahu lah dia punya warna dia sangat bagus kan. Dia punya angle dia sangat luas kat sini dan dia punya clear dia punya sharpness dia sangat bagus. Sebab dekat kawasan sini anda boleh tengok dia punya sharpness untuk nombor plate boleh capture dengan baik. Jadi kalau anda ada sebarang kebarangan ke ataupun apa-apa event, anda boleh capture. Dekat sini juga dia gunakan sensor pada Sony iaitu Sony IMX335 Starvis. Memang rakaman dia sangat cantik ditambah dengan dia punya otak dia iaitu chipset dia daripada High Silicon High 3559. Dan kalau anda tertanya-tanya berapakah sudut dia punya kamera ni, okey, ultrawide dia ialah sehingga 120 darjah. Kalau kat bahagian belakang 150 darjah. Ditambah satu lagi benda yang saya suka tentang kita punya dashcam ni ialah dia punya rakaman malam tau. Sebab rakaman malam dia walaupun keadaan yang terlalu gelap tapi dia still boleh capture dengan baik. Dia punya pencahayaan dia memang boleh kawal dengan sangat-sangat bagus kat sini. Dia punya detail pun still lagi boleh nampak. Okey, dia berbeza dengan dashcam yang dijual dekat pasaran. Dan anda boleh tengok sendirilah contoh-contoh yang saya sediakan kat sini. Anda boleh nilaikan macam mana kualiti rakaman dia kan. Sebab 4K dan juga 2K setting. Selain daripada itu juga banyak lagi kebolehan yang boleh dibuat oleh Kingslim Dash D4 ni. Antaranya ialah kita ada parking monitor, G sensor, seamless loop recording, emergency video log dan juga time lapse video recording. Jadi dekat bahagian setting ni kita ada resolution dulu. Okey, kita boleh pilih 4K ataupun 2K. Dia setkan kepada 30 frame per second. Kemudian kita ada video encode, anda boleh tukar. Okey, saya selalu gunakan H265 lah. Okey, kalau tekan sekali dia akan tukar 264. Saya guna 265 je. Kemudian speed unit pun anda boleh tukar. Okey, MPH ataupun km per hour. Kita ada screen dormant. Anda boleh tukar ikut berapa, seminit ataupun 3 minit. Kita ada anti flicker mode 60Hz saya selalu guna. Kita ada sensitivity, saya gunakan low saja sebab kadang-kadang low ni pun dia agak sensitif. Kemudian kita ada parking, saya gunakan high. Anda nak guna low pun tak ada masalah untuk parking. Kita ada date format. Kemudian kita ada audio. Okey, anda boleh on ataupun off. Volume ni ialah dia punya bunyi ada kat sini. Macam bunyi on dia, tapi saya rasa annoying, saya off je lah. Kemudian kita ada loop recording. Okey, anda boleh buat sama ada seminit atau 3 minit. Kalau anda guna memory card yang kecil, gunakan 1 minit je pun dah cukup. Kemudian anda boleh setkan time secara manual kat sini, tak ada masalah. Time zone setting, language anda boleh gunakan English. Bahasa Melayu tak silap saya tak ada kat sini. Okey, dia terhad untuk beberapa bahasa. Format SD card pun boleh. Kemudian untuk GPS info ni anda kena ni lah install punya GPS. Dia berikan dalam kotak, jangan risau. Kita ada reset system dan juga about kat sini. Sangat-sangat mudah untuk dia punya setting. Dan itu sahaja. Kalau anda ada smartphone tak kisah Android ataupun iOS, anda boleh download satu apps nama dia Roadcam. Okey, untuk apps ni anda boleh connect wifi dekat dashcam ni. Jadi kat sini kalau nak tengok video-video yang dirakam sebelum ni ataupun anda nak download ke delete, anda boleh buat macam tu je. Secara kesimpulannya saya boleh katakan dashcam ni sangat-sangat berbaloi dengan harga dia iaitu 399 sebab anda dapat sekali dengan kamera belakang, dengan rakaman dia punya yang sharp tu dan juga rakaman malam ni yang cantik. Rakaman malam ni satu benda yang agak penting bagi saya lah sebab rakaman malam ni kebanyakan dashcam agak fail buat masa sekarang. Tapi yang ini dia perform. Tapi bukan untuk kamera belakang dia lah sebab kamera belakang dia tak apa nak cantik. Tambah pula anda boleh kawal sendiri untuk guna 4K ataupun 2K sebab kalau anda memory card yang besar anda gunakan 4K lebih bagus. Tapi kalau memori anda kecil je macam 32GB, anda guna 2K je. Apapun apa anda rasa tentang dashcam daripada Kingslim D4 ni, anda rasa bagus ataupun tidak dengan rakaman-rakaman yang saya dah tunjukkan dekat anda? Apa kata, tinggalkan komen anda dekat bahagian bawah dan macam biasa jangan lupa like, subscribe juga share. Terima kasih. Jumpa lagi.